Hai, Assalamualaikum dari Spice Cooking. Resepi hari ini sangat simple, bubur kacang hijau. Mula-mula panaskan air, masukkan daun pandan, biarkan ia mendidih selama 10 hingga 15 minit. Kemudian masukkan sagu yang telah dicuci ya. Selepas masukkan sagu, gaulkannya. Masukkan semua sagu dalam periuk ini. Bila nampak sagu ini seakan-akan warna pearl, masa tu masukkan kacang hijau yang telah sedia direbus. Sekarang masukkan gula perak. Suka hati ya, kalau nak boleh gunakan gula Melaka dengan gula biasa. Di sini saya gunakan sedikit garam dan gula perak, brown sugar, kacang hijau yang telah direbus. Kacang hijau ni mula-mula kena rendam selama sejam, kemudian baru rebusnya. Saya gunakan pressure cooker. Kalau tak ada pressure cooker pun tak apa, boleh gunakan periuk biasa. Masukkan santan. Untuk rasa, saya pun gunakan sedikit buah serbuk buah pelaga. Bubur kacang hijau kita dah ready. Anda pun boleh cuba di rumah. Itu saja. Sehingga jumpa lagi di lain video. Salam dari Spice Cooking. Take care. Jangan lupa subscribe ya. Bye.